So, saya telah menamakan a uh, memberi tajuk kepada uh, topik saya saya diabetes dan Ramadan boleh ke doktor ya boleh ke pesakit-pesakit diabetes kita berpuasa di bulan Ramadan dan persoalan ini akan dijawab pada uh, pengakhiran uh, uh, topik saya pada hari ini ya Um, Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhallazina amanu kutiba alaikumus-siyam kama kutiba 'alal ladzina min qablikum la'allakum tattaqun. Wahai orang-orang yang beriman, kamu diwajibkan berpuasa sebagaimana diwajibkan ke atas orang yang terdahulu daripada kamu supaya kamu bertakwa. So alhamdulillah kita akan uh, berhadapan dengan bulan Ramadan tidak lama lagi dan saya sedia maklum kita semua sedia maklum bulan Ramadan adalah bulan mulia di mana kita semua ingin memperbanyakkan ibadah ya um, di mana kita semua sedia maklum puasa di bulan Ramadan adalah salah satu daripada lima rukun Islam di mana kita akan berpuasa selama hampir 14 jam dari 5.30 pagi hingga 7.30 petang di mana kita tidak boleh makan, minum, merokok, memakan apa-apa ubatan yang tidak perlu dan juga cuaca panas yang terik juga boleh akan memungkinkan kita menghadapi kekurangan air. Saya tahu kebanyakan pesakit diabetes ingin meneruskan puasa di bulan Ramadan ya, seperti kakak kita dalam gambar ni, ya OMG, it's Ramadan already. Ya, tetapi tidak semua pesakit ataupun individu sesuai untuk berpuasa. Maka ini memberi cabaran kepada pengamal perubatan dan juga petugas kesihatan untuk mengenal pasti risiko yang mungkin aa, berada di kalangan pesakit kita yang ingin berpuasa di bulan Ramadan. Um, Al-Quran telah menyatakan dalam surah Al-Baqarah ya, ayat 185 di mana ia mengatakan berpuasa tidak diwajibkan pada yang tidak berdaya terutamanya bagi mereka yang boleh membahayakan kesihatan kerana ingin berpuasa. Kumpulan tersebut, termas tersebut termasuklah kanak-kanak, wanita hamil dan menyusu badan, warga tua dan individu yang mempunyai penyakit yang boleh memudaratkan. Maka um, topik saya pada pagi ini ya adalah untuk mengupas dan menerangkan lebih lanjut lagi mengenai individu yang berisiko ini. Ini adalah kandungan topik saya pada hari ini. Okay, so menyentuh sedikit mengenai epidemiologi ya ataupun statistik um, uh, di di uh, dunia ya. Um, graf ini menunjukkan bahawa penduduk muslim adalah penduduk yang berkembang paling pesat di dunia dan mereka sebenarnya menjangkakan pada tahun 2050 penduduk muslim atau populasi orang muslim akan berada pada tahap 73% berbanding dengan penganut-penganut agama yang lain di mana tahap mereka adalah 35%. Maka dengan statistik ini kita boleh menjangkakan apakah kadar diabetes pula di kalangan orang muslim di seluruh dunia. So jika anda lihat graf ini ya, di benua Middle East Asia Tengah Uh, ya yeah, uh, middle east dia punya peratusan adalah 103.7% dan malaysia berada di benua asia pasifik walaupun nampak seperti hanya rendah 40% peratus, tetapi kita punya populasi muslim adalah 986000 lebih banyak daripada uh, benua tengah maksudnya 40% itu adalah sangat tinggi ya eh? kadar uh, uh, kadar diabetes di kalangan penduduk muslim dan kajian epidemia uh, which adalah salah satu kajian uh, yang terbesar yang melihat 12000 pesakit diabetes daripada 13 negara Islam seluruh dunia mendapati bahawa 43% pesakit penghidap diabetes jenis 1 dan 79% penghidap diabetes jenis 2 berpuasa ataupun dapat berpuasa sekurang-kurangnya 15 hari di bulan Ramadan ya. Okay. tetapi terdapat beberapa uh, Perbezaannya di antara negara-negara yang terlibat. So, saya ingin membawa perhatian anda kepada negara kita Malaysia ya. Boleh lihat ya yang saya bulatkan dengan um, circle warna merah itu, 92% daripada pesakit diabetes jenis 1 di Malaysia dapat berpuasa lebih daripada 15 hari. Dan untuk pesakit diabetes jenis 2 pula 95% dapat berpuasa lebih daripada 15 hari. Data ini pula menunjukkan berapa hari yang mereka dapat berpuasa. Sekali lagi, Malaysia boleh. Malaysia adalah antara uh, negara yang mempunyai peratusan yang paling tinggi. 25% penyakit diabetes jenis 1 dapat berpuasa selama 23 hari dan diabetes jenis 2 dapat berpuasa selama 22 hari. Maka berdasarkan statistik yang kita ada, bagaimana kami sebagai penduduk dan bagaimanakah anda sebagai pesakit diabetes serta waris pesakit diabetes dapat memastikan bersama-sama pada Ramadan dan cara yang paling sihat dan terbaik tanpa mengalami atau perlu merancang satu perancangan Ramadan di mana matlamatnya adalah untuk mengawal simptom diabetes, mengelak kemerosotan kawalan diabetes dan mengurangkan risiko dan dikasih ber. So di dalam perancangan Ramadan itu kita akan uh, melihat apakah ubatan dan pemakanan pesakit juga kami akan memastikan pesakit akan ada pelan ataupun komplikasi yang berlaku secara mendadak berkala dan juga memastikan semasa idul fitri walaupun agak susah saya tahu. Okey, untuk pesakit objektif mereka pelan rancangan Ramadan ini mestilah saya suka mengatakannya sebagai SMART. S specific, M measurable, A achievable are realistic dan time limited. Okey, kita juga perlu mengenal pasti risiko uh, ataupun pesakit-pesakit yang berisiko untuk berpuasa. Ini saya akan kupas sekejap lagi. Apakah faktor yang mempengaruhi rawatan dan kawalan uh, pesakit diabetes sepanjang bulan puasa seperti HBA1C, risiko hipoglisemia, ubat yang boleh memberikan sama ada hipoglisemia kepada pesakit dan yang paling penting, pelan perancangan ini adalah pelan perancangan bersama iaitu pesakit dan waris berserta dengan petugas kesihatan iaitu doktor, farmasis, dietitian dan juga um, dietetik. Ya. At the end of the day, semua goal Ramadan adalah pilihan individu dan kita kena nama dia individualize kepada setiap pesakit. So saya akan uh, berpindah kepada, okay. uh, memberi sedikit info apakah yang akan terjadi apabila kita berpuasa. Kita semua tahu gula diperlukan sebagai sumber tenaga terutamanya bagi organ-organ penting seperti otak, sel darah, otot dan lain-lain dan kita memperolehi sumber gula daripada makanan minuman dan juga simpanan gula dari lemak, hati dan otot. So apabila kita berpuasa selama 12 jam, badan akan melalui beberapa perubahan pentinglah untuk kita mengekalkan tahap gula yang optimum. Di mana tahap gula itu adalah 4.6 hingga 8.3 milimol per liter. Okey, so ini adalah satu gambar rajah yang menunjukkan apa yang terjadi um, di dalam pesakit yang tiada diabetes ya. Bila kita makan, gula yang kita dapat daripada pemakanan akan meng um, Uh, akan merangsang ya uh, kelenjar pankreas kita untuk mengeluarkan hormon insulin. Hormon insulin pula akan merangsang hati kita untuk menyimpan gula yang kita dapat daripada makanan dan dia akan simpan gula ataupun glukos dalam bentuk glikogen. So, like, bila pesakit kita berpuasa ya, uh, tiada gula dapat daripada makanan insulin yang dirembeskan oleh pankreas akan berkurangan maka hati akan menggunakan stok glukos tadi yang nama glikogen untuk kita mengekalkan tahap gula yang optimum tadi. So glikogen akan dikeluarkan daripada hati, dia akan dipecahkan menjadi glukos dalam darah ya. Dan glukos ini akan digunakan oleh otot dan otaklah. Ah uh, okay. tetapi untuk pesakit diabetes ya di mana pankreas mereka uh, untuk pesakit type 1 jenis 1, pankreas tidak dapat menghasilkan insulin untuk pesakit tahap 2 pankreas dapat menghasilkan insulin tetapi insulin itu tidak berapa cukup seperti orang yang tiada diabetes maka insulin aa, tahap insulin dalam darah tidak cukup hati akan memecahkan glikogen dengan lebih banyak lagi dengan lebih cepat lagi secara berlebihan untuk mengekalkan tahap glukos dalam darah maka glukos dalam darah akan menjadi terlebih tinggi ya bila stok glikogen dalam hati sudah habis mana lagi kita boleh dapat aa, glukos dalam darah glukos yang ekstra ataupun um, sumber lain ya glukos dalam darah boleh didapati daripada sel-sel lemak ataupun adipose tissue. Bila sel-sel lemak pecah untuk menghasilkan glukos dalam darah, ia juga akan menghasilkan keton, ya. So, untuk pesakit diabetes, mereka akan menghadapi satu keadaan di mana glukos dan keton terlebih tinggi. Dan saya pasti semua peserta ataupun pesakit diabetes kita pernah dengar doktor mesti membebel. Kalau gula tak terkawal boleh dapat DKA Diabetic Ketoacidosis Inilah keadaan Yang kita cuba uh, Yang terjadi dalam pesakit diabetes ya. Keto adalah keton um, Hasil daripada pemecahan sel-sel uh, lemak Dan glukos hasil daripada pemecahan sel lemak Dan juga kelekojan dari dalam hati So ini adalah keadaan yang kita tidak mahu Dalam pesakit-pesakit diabetes kita Semasa bulan puasa Okay Alright Um kita tolak ke tepi semua risiko-risiko um, uh, ataupun komplikasi yang menakutkan itu Berpuasa sememangnya seperti yang kita semua sedia maklum adalah baik Untuk kita semua ya yang, tam, uh, yang tidak mempunyai risiko Ia boleh mengurangkan berat badan dan air yang berlebihan Ia boleh meningkatkan HDL iaitu kolesterol yang baik Ia boleh memperbaiki paras gula ataupun HbA1c Boleh mengawal tekanan darah tinggi disebabkan pengurangan garam Ataupun sodium semasa bulan puasa memperbaiki sistem imun badan dan penyakumuhan toksin dan juga memperbaiki fungsi metabolik badan. Okay. Tetapi terdapat juga risiko berpuasa seperti um, hypoglycemia gula rendah, hyperglycemia gula tinggi dehidrasi ataupun dehydration kekurangan air dan komplikasi metabolik DKA yang saya sebutkan tadi ataupun HHS hyperglycemic hyperosmolar syndrome ya okey so apakah risiko hypoglycemia untuk pesakit-pesakit diabetes untuk diabetes jenis 1 mereka mempunyai 4.7 kali ganda risiko untuk mendapat hypoglycemia dan diabetes jenis 2 7.5 kali ganda ya risiko hyperglycemia pula boleh terjadi kerana kita tengok pesakit yang tiada diabetes sepanjang mereka berpuasa ya uh, graf warna merah berbanding dengan graf warna biru yang tidak berpuasa tahap gula sepanjang berpuasa walaupun sebelum dan selepas berpuasa adalah lebih kurang sama tak terlalu tinggi tetapi pesakit diabetes bila anda lihat ya bila sudah sampai je pukul 5, 6 petang, tahap gula sudah turun. Kenapa? Sebab glikogen semua sudah habis digunakan, sudah habis dipecahkan dari dalam hati. Tak ada tahap gula lagi dah dalam darah. Bila kita buka puasa saja iftar, gula akan naik mencanak secara tiba-tiba. Itulah risiko hyperglycemia. Untuk diabetes jenis 1, 3 kali ganda. Diabetes jenis 2, 5 kali ganda um, untuk mendapat risiko hyperglycemia. Risiko dehidrasi juga berpunca daripada pengambilan air yang kurang, cuaca yang panas, kesan daripada hiperglycemia itu sendiri, apakah tanda-tandanya berasa pening, letih atau lemah dan koma. Okey, apakah tanda-tanda hipoglikemia? Pesakit akan berasa resah, gelisah, tidak tentu arah, lemah, teramat lapar, berpeluh-peluh, pucat, berdebar, menggeletar, nadi yang laju yang paling dan yang paling kita tidak mahu adalah koma ya, tidak sedar diri tanda-tanda hiperglisemia pula kerap membuang air kencing, berasa teramat haus dan berasa keletihan dan lesu. Jadi, bagaimanakah kita mau mengelakkan komplikasi-komplikasi um, tersebut adalah mengelaki penjagaan diabetes di, di bulan, Ramadan ya. So, sekiranya pesakit telah membuat keputusan, okey doktor, saya memang nak puasa pada tahun ini. Insya-Allah saya nak puasa penuhlah, puasa penuh. Kita ataupun kami sebagai pedulis kesihatan perlu memastikan ya sama ada pesakit ini berada di dalam kategori risiko tinggi, sederhana atau rendah. Kerana pesakit yang berisiko tinggi, kita nasihatkan tidak berpuasa lah kerana ia boleh membawa lebih banyak kemudaratan. Ya. Okey, apakah faktor-faktor yang boleh mempengaruhi kita punya pelan tindakan ni? Faktor tu ada berkaitan dengan Ramadan iaitu jumlah masa berpuasa, cuaca ya, pengalaman lampau eh, pengalaman lampau, ya? pengalaman lampau uh, mereka berpuasa macam mana, berkaitan dengan diabetes itu sendiri, jenis diabetes, duration, durasi diabetes berapa tahun dah ada diabetes, komplikasi, apakah ubat-ubatan mereka ya dan faktor individu ya sendiri. Okey. So saya sebagai doktor yang merawat pesakit diabetes, okay. Sekarang ni uh, cara kami melihat um, me, me pesakit kita ataupun mengkategorikan pesakit kita adalah melalui satu uh, uh, guideline ya. Guideline ini baru saja keluar pada 2021 ya, dan ini adalah daripada International Diabetes Federation. So um, ini adalah guideline yang paling terbaru berbeza daripada tahun-tahun lepas bila kami melihat uh, pesakit di klinik sekarang ni maknanya lepas ini, pesakit juga boleh tanya doktor, okay, "Doktor, saya nak puasa, apakah risiko saya doktor?" Berdasarkan guideline IDF tu, Eh boleh jadi pesakit boleh tunjuk pandai sekali dengan doktor sekarang ya. Eh? Okay, so ini adalah faktor-faktor uh, yang kami guna untuk mengkategorikan pesakit-pesakit adakah mereka sesuai atau tidak untuk berpuasa. Okay. ada beberapa faktor pertama jenis dan durasi diabetes dan mereka menggunakan durasi lebih ataupun kurang daripada 10 tahun adakah pesakit pernah mendapat hypoglycemia dan kekerapan hypoglycemic itu sendiri 1 hingga 6 kali seminggu ataupun kurang daripada 1 kali seminggu um level hba1c dan mereka menggunakan ke, uh, cut off point 9% atas 9% uh, ataupun 7.5 hingga 9% atau tu kurang pada 7.5% Adakah pesakit menggunakan SMBG ataupun pemantauan gula di rumah? Adakah pesakit pernah uh, mengalami komplikasi acute diabetes iaitu DKA dalam masa 3, 6 ataupun 12 bulan yang terdahulu sebelum bulan Ramadan? Adakah pesakit mengalami komplikasi chronic diabetes seperti uh, uh, kegagalan buah pinggang tahap 4 atau 5 dan juga um, sakit jantung? Pesakit yang mengandung tetapi yang mengandung boleh ber tetapi adakah mengandung sepajam mengandung mereka dapat mencapai tahap gula yang optimum okey dan untuk pesakit yang berusia adakah mereka mempunyai daya ingatan um, yang intact yang masih um, kekal ataupun berkurangan jika pesakit itu melakukan kerja fizikal yang agak berat ya yeah? apakah pengalaman mereka berpuasa pada masa dahulu adakah pengalaman yang positif atau negatif Apakah durasi mereka berpuasa dahulu? Adakah kurang dari 16 jam atau lebih lebih pada 16 jam dan ubat-ubatan serta rawatan diabetes yang mereka gunakan, ya? Berdasarkan faktor-faktor itu, maka kami ataupun saya sebagai doktor akan uh, mengira faktor-faktor itu dan memberikan markah kepada patient. So kita boleh lihat di sini ya, hijau, kuning dan merah. Hijau bermaksud markah 0 hingga 3, pesakit berisiko rendah, pesakit selamat untuk berpuasa. Actually pesakit wajib berpuasa dan tetapi tidak digalakkan berpuasa jika mengalami komplikasi. Risiko sederhana adalah markah 3.5 hingga 6, bermaksud pesakit memerlukan pemeriksaan perubatan dahulu ataupun perubahan dos ubat dan juga pemantauan sepanjang berpuasa tetapi pesakit dibolehkan berpuasa. Risiko tinggi adalah pesakit yang mempunyai markah 6 ke atas. Pesakit-pesakit begini tidak digalakkan berpuasa kerana bakal mempunyai ataupun boleh mempunyai komplikasi-komplikasi yang uh, yang boleh memberi um, ialah memboleh, memberikan komplikasi yang uh, sangat acute lah ya. Okey. So secara kesimpulannya, apakah pesakit pesakit berisiko tinggi untuk berpuasa adalah pesakit jenis 1 diabetes, mempunyai durasi lebih 10 tahun, HbA1c lebih daripada 9%, pernah mengalami diabetes ketoacidosis selama 3 bulan sebelum Ramadan, pesakit yang tidak rajin memantau gula di rumah, yang melakukan aktiviti yang berat, yang terpaksa berpuasa lebih daripada 16 jam dan ini kepada pesakit yang berada di luar negara ya saya sendiri pernah berpuasa untuk 18 jam masa saya berada di UK dahulu ya so pesakit begini tidak sesuai untuk berpuasa pesakit yang menggunakan, menggunakan rawatan insulin terutamanya yang beberapa dos dalam masa satu hari mereka yang mempunyai pengalaman Ramadan lampau yang negatif mempunyai masalah ingatan atau warga emas yang lemah tubuh badan Ibu mengandung yang tidak mencapai target kawalan gula ideal dan pesakit yang mempunyai hipoglisemia yang kerap ataupun bila mereka ada hipoglisemia tetapi tidak aware, tidak ada tanda-tanda hipoglisemia. Okey. Pesakit yang digalakkan berpuasa adalah pesakit diabetes yang stabil, tidak memerlukan insulin, serta mempunyai berat badan yang ideal, maka mereka boleh berpuasa atau digalakkan berpuasa. Apakah peraturan berpuasa bagi pesakit diabetes? Ada empat faktor utama. Mereka perlu mempunyai perancangan pemakanan dan ubat. Boleh membuat senaman yang sesuai. Perlu memeriksa paras gula dan mengenal pasti dan merawat komplikasi diabetes. Mereka juga tidak dibenarkan untuk tidak mengambil sahur atau hanya makan sedikit sahaja ketika sahur. Ya. Tak boleh diet-diet ya, semasa bulan puasa. Mereka tidak digalakkan melambatkan berbuka puasa perlu mengambil ubat dan insulin seperti yang disyorkan oleh doktor ketika berpuasa dan tidak makan berlebihan ya. Eh? Uh, sekarang uh, apa tu? Uh, bazar Ramadan dah buka, so jangan tak boleh kena kontrol sikit lah ya. Uh, nafsu tu. Okey. Okay. Okay. Perisakit juga perlu berusaha untuk mengawal uh, semasa bulan puasa penyakit diabetes mereka. Kena mengenali tanda-tanda hypoglycemia, hypoglycemia dan kekurangan air. Jika ada hypoglycemia, kena segera berbuka dan mereka kena aware ataupun sedar kegagalan untuk berbuka boleh membawa kepada komplikasi yang berbahaya. Okey. Um, perubahan kepada ubat-ubatan dan insulin juga adalah perlu di, ini akan diterangkan dengan lebih lanjut lagi oleh Puan Sarina ya yeah. okey dan um, kita kena perlu ada sesi pengajaran khas sebelum berpuasa kerana kajian telah mendapati pesakit yang berpuasa di bulan Ramadan tetapi tidak menghadiri sesi pengajaran sebelum berpuasa mereka mengikut empat kali ganda untuk meng, uh, mengalami hipoglisemia berbanding dengan pesakit yang menghadiri sesi pengajaran so seperti tuan-tuan dan puan-puan pada hari ini anda semua telah um menghadiri sesi penganggaran perpuasa. So tahniah dan alhamdulillah ya. Okey. Um mereka juga mendapati pesakit yang menghadiri sesi pengajaran da uh, dapat menurunkan berat badan serta me mempunyai kawalan diabetes yang lebih baik berbanding dengan pesakit yang tidak datang ke sesi pengajaran. So just a bit of panduan tambahan mengenai berat badan ya. Jika terdapat berat badan badan sebanyak 3 kg ataupun 5% daripada berat badan baseline kenalah berjumpa dengan doktor dan sebaik-baiknya berat badan diambil di waktu pagi dah buang air besar, buang air kecil, perut kosong ambillah berat badan pantau berat badan anda. Jika ada perubahan lebih pada 3% ataupun kurang eh lebih pada 3% ini menunjukkan mungkin terdapat dehydration ya kekurangan air. Juga kena berjumpa doktor jika perlu. Okey. So, saya dah sampai kepada slide saya yang terakhir. Apakah kesimpulannya menjawab soalan pertama tadi? Bolehkah saya berpuasa, doktor? Doktor jawab, boleh. Boleh berpuasa, tak ada masalah. Jika anda berisiko rendah atau risiko sederhana tanpa isu perubatan. Berpuasa di bulan Ramadan dengan pengawasan yang baik adalah selamat bagi kebanyakan pesakit. Tetapi, semua kena ada pelan tindakan pra-Ramadan dan kena peka dengan perubahan makanan, Ubat, pematang wang gula Dan komplikasi yang boleh berlaku Dengan itu saya sudahi um, Topik saya pada hari ini dengan ucapan terima kasih Dan Ramadan Al-Karim Kepada semua peserta kita lah